Dah sampai. Okay, kita dah sampai dekat Pekan Batu Lima. Kita say hi, Eri. Hi. Finish. Hey, Prisma mana? Sekejap. Ya, mana? Jom, tapi beli barang sat itu balik rumah nenek. Okay, bye. Kita jumpa sat lagi ya. Jumpa nanti. Masa kan. Oop. Hai sama. Kembali sama aku. Sama budak dua ekor tak jumpa. Tak jumpa lah. Okay, kita mak. Okay, mari kita tengok ini. ABC. Ini sangat sedap. Kau nampak? Sedap lah ini. Sedap. Nampak sedap. Lebih sedap. Sini. Cakap ni. Cakap lah apa. Rakam kan. Cakap. ABC ini sangat sedap. Nah. Bye. 2, 3.